Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Tadi yang dah tengok saya punya video tu, ada serpihan pada bahagian solenoid bavarian. Maksudnya ada bendasing ataupun ada serpihan-serpihan yang terdapat pada bahagian solenoid valve. Ia sebenarnya mengganggu pada pertukaran gear kita. Kalau kita biarkan dalam keadaan macam tu, walaupun kita tak overhaul tapi kita tak servis dia punya solenoid valve, dia akan mengakibatkan pertukaran gear ataupun kita punya shifting akan terganggu. Seperti terasa sentapan, pertukaran gear rasa macam berat nak tukar gear. Kat sinilah boleh disebabkan salah satu punca dia ialah chip ataupun bendasing terlekat pada bahagian solenoid valve yang tadi saya tunjukkan gambar pada anda dulu. Jadi apa yang kita perlu buat? Biasanya semasa kita buat overhaul gearbox, kita akan servis bahagian solenoid valve, bahagian valve body kita akan servis sekali. Dan biasanya saya akan menggunakan satu mesin yang boleh membersihkan bahagian-bahagian dalaman solenoid valve tu, sebab bahagian dalaman tu dia agak terlalu nipis. Jadi kat sini lah kita akan bersih, kita akan serviskan dia menggunakan mesin ultrasonic ni. Cara dia mudah je, sebab ultrasonic ni adalah mesin yang boleh membersihkan bahagian atau molekul-molekul yang ada pada bahagian solenoid valve. Jadi biasanya saya akan dapatkan kepanasan dia dalam 70 darjah Celsius dan saya akan masukkan, rendamkan solenoid valve ni ke dalam bahagian ke dalam mesin ultrasonic ni. Apa dah kepanasan dah berlaku dan saya akan onkan dalam tempoh 5 minit. Cuba tengok. Inilah fungsi atau mesin yang digunakan untuk membersihkan bahagian solenoid valve. Biasanya mesin ya. Dan biarkan dalam masa 5 minit dia running, dia bersihkan semua. Nanti kita akan tengok dia punya apa hasil dia. Jadi kebiasaannya mesin ni adalah untuk membersihkan bahagian-bahagian solenoid valve yang ada abu-abu besi ataupun ada chip-chip ataupun ada sepian-sepian yang mengganggu pergerakan solenoid valve. Jadi selepas kita gunakan atau kita bersihkan solenoid valve ni, dan kat sinilah saya akan masukkan bahagian menggunakan saya punya transmission treatment, saya akan masukkan ke bahagian solenoid valve tu supaya memastikan setiap pergerakan dia dah tiada gangguan. Jadi pentingnya ataupun kebaikan untuk menggunakan transmission treatment ni, salah satu fungsi dia ialah untuk melancarkan pergerakan pada bahagian solenoid valve ataupun pergerakan dalam bahagian valve body ni. Jadi kat sinilah kepentingan ataupun kebaikan untuk menggunakan transmission treatment JV Auto. Jadi anda di sana, kalau masih lagi dalam keadaan yang terasa sentapan, rasa shifting gear terganggu, berkemungkinan masalah ni berlaku berpunca pada bahagian valve body dan solenoid valve. Jadi kalau awalan kerosakan ni ataupun anda terasa masalah ni berlaku pada kenderaan anda, anda boleh gunakan transmission treatment ni untuk melancarkan semula pergerakan, sebab pergerakan dalam bahagian solenoid valve dan valve body perlukan accuracy atau ketepatan dalam setiap pergerakan dia. Jadi anda boleh dapatkan produk JV Auto ni sekiranya masalah-masalah awalan kerosakan pada kenderaan anda ni berlaku. Jadi anda boleh dapatkan produk ni di semua pengedar ataupun ejen-ejen JV Auto yang berkaitan dengan kediaman anda. Okey? Zoom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.